Hai, kat sini saya nak buat satu review tentang lampu Nightcore. Yang ni E4K dan lampu ni 4400 lumen dan dia pakai 4 Cree XP-L2 V6 ni. Okey, dan dia pakai bateri NL 2150 HPR ni. Okey, dan tengok dalam dia. Tengok dulu. Dia bagi satu USB charger Type C dan satu Necron warranty card ni, warranty. Okey, dia bagi holster dan dia bagi satu bateri adapter ni untuk saiz bateri CR123. Tak pun boleh je sumbat 186500 tapi yang button top lah. Dan dia bagi satu lanyard dan satu klik ni. Alright, bagi klip, satu extra o-ring, lanyard dia, dan dia bagi satu user manual. Okay, untuk lampu ni dia punya jalan kerja dia special sikit. Boleh tengok kat sini mana. Okay, alright, ni untuk dia punya spek. Okay, dan jalan kerja dia ni lah. Okay, kalau kau nak tengok lama sikit kau boleh pause lah video ni. Tengok holster dia ni, kecil je dan dia lebih kat atas ni. Okay, dan tengok lampu dia. Dia punya LED ada 4. Keliling dia ni. Okey, tengok dalam dia pula. Dalam dia ni, belakang dia ni kecil je dan dia pakai spring kat atas ni. Okey, ni bateri dia. Ni direct contact. The bateri dia ada charging port dekat sini. Okey, kita masukkan. Untuk lampu ni dia ada battery indicator dekat sini. Time first korang ketatkan ni. Okay, ni ni battery indicator dia. Okay, untuk jalan kerja dia ni, double klik untuk pergi ultra low ataupun korang boleh je untuk pergi tekan dan hold untuk pergi next step. Dan korang release dia tu untuk pergi kat mana korang nak. Okay, dan macam ni. Tekan hold. Dan lampu ni dia tak ada time on ni, dia tak ada pindah mood tau. Korang kena off, tekan hold balik untuk pergi kat mood yang mana korang nak lah. Okay, dan untuk momentary time on ni korang boleh tekan dengan hold, lepas. Nampak lah. Saya tunjuk saya pergi kat ultra low dulu. Okay, ni ultra low. Tekan hold, dia pergi kat turbo. Ni untuk momentary saja. Time on, kalau korang nak pergi kat momentary, untuk ke turbo terus tekan hold. Alright. Dan untuk strobe, beacon apa tu semua, dari on ni korang boleh lah terus tekan triple click. Okay, ni triple click dan tekan hold untuk pergi ke SOS dan beacon. Ni beacon. Okay, itu saja. Dan untuk ni ada dua mood, antara daily mode ataupun tactical mode. Dan untuk ni saya guna, okay, ni untuk daily mode. Triple click untuk ke turbo terus. Kalau korang nak ke tactical mode, longgarkan sikit belakang, tekan hold. Ni klik dua kali maknanya tactical. 2 3 dia ke strobe.
triple click kat strobe. Kalau daily use, triple click dia pergi ke turbo. Macam ni Sekejap. Ni satu. Ni daily mode. Okay. Nampak. Itu saja. Untuk lampu ni, saya nak bawa lampu ni kat luar, nak tengok cahaya dia. Alright. Okay, sekarang saya ada kat luar. Saya nak start dari ultra low. Okay, ni ultra low. Tengok kat sini ni pun tak apa-apa, jelas lah. Right, saya nak up level. Up level dia buat macam biasa. Off dulu dan tekan hold. Okay, ni low. Nampak tu tiang 10 meter. Sini saya nak slow ke sini dulu. Alright, 10 meter. Okay, saya nak up level. Okay, ni medium. Nampak medium. 20 meter tu kalau korang boleh nampak. Dekat mata dah boleh nampak 20 meter. 50 meter pun tu. Okay, sini. Alright, sekarang try height. Okay, ni height. Okay, ni height. Yang 50 meter. Okay, jelas kat sini pun. Okay, saya nak try turbo kat sini. Okay, ni turbo 4000 lumen. Terang luas dia punya ni. Kalau boleh tengok tu, punya ni pun kat 50 meter tu. Nampak tu. Alright, sekarang saya nak pergi dekat depan ni. Saya nak slow. Saja lampu ni pun dah panas dah ni. Dekat mode turbo dia, dia tak boleh on lama sangat. Jadi dia straight ke high balik. Alright, memang panas ni dah start high balik panas dah ni. Okay, itu saja. Okay, itu saja dari saya untuk lampu night core E4K ni. Kalau korang suka dengan video saya, jangan lupa share, like dan subscribe channel saya. Terima kasih.